Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya Muhammad Zulfahmi daripada Bina Tekno. Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana nak install AutoCAD 2022 kerana dah keluar. Jadi first kali kita search AutoCAD Student. Okay, kita search AutoCAD Student kat sini. Dia akan keluar AutoCAD awal license dan sebagainya tu. Jadi saya tekan sini. Okay, kat sini kita nak install, dia akan tanya keluar macam ni. Jadi saya tekan get started ni, dia akan buka. Ok, dia akan suruh itu, saya akan install akun saya. Ok, next. Kita sign in. Okay, dia akan hantar pada handphone saya nombor kod. Jadi okay, kita masukkan nombor tersebut. Jadi saya enterkan kod, dia akan masukkan dalam akaun saya. Dan get product kat sini. Ok, dia akan keluar Windows 2022. Kalau nak 2021 hingga 2019 ada kat sini. Jadi saya boleh download. Ok, dia ada banyak bahasa sini. Jadi saya pilih English je. Saya tekan install kat sini, tekan accept je. Dia akan download tu. Ok, jadi bila dah buka, saya tekan ni. Autodesk Installation Service, tekan yes. Dia akan masuk ke dalam AutoCAD. Okay, dia prepare for installation ni. Dia akan buat macam ni, nanti kita follow je step dia. Okay, sekarang account saya valid sehingga 25 Januari 2022. Jadi pada sebelum ni mungkin dia akan keluarkan notis. Jadi saya kena update yang saya merupakan pensyarah untuk dapatkan lesen setiap setahun. Okay, saya kena tunjukkan bukti untuk dapatkan lesen tu setiap tahun. Jadi saya gunakan lesen ni sehingga 22. Dulu AutoCAD boleh install 3 tahun sekali, tapi sekarang dah makin ketat, hanya setahun. Setiap tahun kita boleh update, tapi untuk update kita memerlukan bukti kita adalah pensyarah ataupun student. Okay, jadi dia akan prepare, keluar prepare macam ni. Dan dia lagi simple daripada tu. Jadi dia tanya nak install ke mana, ni saya tekan next je. Lepas tu dia tanya AutoCAD performance reporting tu nak install tak, saya tak nak, saya tekan install je sekarang. Jadi kita tunggu sampai dia siap. Okay, sekarang dia akan install.
Okay, lepas dah install, dia tanya kita nak restart ataupun saya not now. Jadi saya tekan finish. Dan bila kita tekan finish, saya boleh tekan ni, saya boleh tekan on AutoCAD tu, AutoCAD 2022. Jadi dia tanya kita nak migrate custom setting. Okay, ni saya migrate je, tekan OK je. Apa yang mana yang ada sebelum ni, daripada 2021 ni, dia pindahkan terus ke situ. Jadi nak view log, tak payah pun tak apa, tekan OK. Jadi AutoCAD 22 tu akan buka. Okay, license saya insyaAllah sampai 25 bulan Januari 2022. Nanti sebelum habis, insyaAllah saya akan update lagi untuk dapatkan license sehingga 2023 dan seterusnya. Dan beginilah interface terbaru AutoCAD 22. Dia macam biasa ke, kat sini kita boleh open new, kat sini sambil browse. Oh, template dia dah lain sikit, kita boleh browse macam ni. Dan contoh saya onkan saya punya Mirai Techno punya template, saya boleh tekan sini. Dan still macam biasa lagi, template saya still ada. Okay, sebab dia migrate daripada sistem tu 2021, jadi sini kertas A4, A3, A2, A1, A0. Jadi kita boleh melukis seperti ini. Jadi semoga sedikit pengkongsian ini akan memberikan manfaat kepada anda semua. Sekali yang baik daripada Allah, sekali yang buruk juga daripada Allah, tapi melalui kerumahan di saya. Sekian wabillahi taufiq wal-hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share, like dan subscribe channel saya. Mohon izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.